Hai, assalamualaikum. Selamat sejahtera kepada semua followers keluarga, kepada peserta kita yang berada di kita punya team sekarang ni, untuk kita punya e-quagregator, e-workshop belajar buat roti bersama. Kalau anda boleh lihat dekat skrin besar ni, kita ada cikgu kita hari ni, iaitu Puan Ana atau nama penuhnya Puan Suzana binti Ahmad Syukri, betul? Okay. So, Puan boleh perkenalkan diri sikit. Halalang dah kita dengar suara sikit tadi tu kan. Boleh kita tahu Puan dari mana? Perkenalkan diri sikit. Okay, baik. Assalamualaikum. Nama saya Suzana binti Ahmad Syukri dari Bangsan Breklan Jaya. Asal mulanya saya ni seorang suri rumah. Kemudian sebab anak-anak saya ni ramai, disebabkan itu diorang suka makan roti, saya terpaksa cari jalan macam mana saya nak buat nak bagi anak saya makan dengan rasa dengan puas hati. So saya decided untuk masuk kelas roti, kelas asas roti. Pada tahun itu, waktu tu tahun 2015. Kemudian saya teruskan lagi, saya belajar lagi kelas asas roti seterusnya sampai 2017. Kemudian saya sambung belajar dalam kursus cake pastry dengan roti. Kemudian saya beranikan diri untuk mengajar, dan saya buat tempahan, ambil tempahan untuk macam birthday cake, and then apa lagi, tempahan untuk kedai. Dan kelamaan saya cakap, okey, nampaknya bisnes roti ni boleh pergi jauh. Kemudian tahun UKP, bulan 7 baru ni, saya buat sikit-sikit kat rumah. Daripada sekilo je saya buat, dia makin menambah, bertambah. Daripada sekilo seminggu, saya terpaksa beli guni. Satu guni tu 25 kilo. Dalam masa 2 minggu, saya kena start di bayi guni dah. Start PKP bulan 7 kan, start 1.0 tu. Start pada tu, saya fikir, oh okay, saya rasa saya boleh pergi jauh lagi. So, saya mula ambil pekerja. Sekarang ni pekerja saya ada 4 orang. So, sekarang ni kita dah buat secara komision lah. Itulah permulaan dia. Okay, so nampak tak daripada fikirkan perut orang dekat rumah sampai boleh jadi bisnes. Okay, so siapa yang hari ni yang menjadi peserta kita untuk kelas buat roti hari ni, boleh take note apa yang cikgu nak cakap hari ni, sebab saya dah bagi dah resepi kat semua orang dekat peserta. Tapi untuk yang dekat Facebook, maaflah sebab kita utamakan peserta kan. So kalau nak juga kelas macam ni, boleh join untuk next class, okay? Alright. Yang mana peserta kita ni ataupun dekat Facebook, boleh ready kertas, pen, sebab nanti kita boleh jot down apa sahaja tips daripada cikgu nak bagi kita hari ni, okay? Dan juga saya nak ingatkan, hari ni bukan sahaja kita akan dapat ilmu tentang nak buat roti, tapi kita juga ada quiz untuk peserta dan juga cabutan bertuah. Nampak ada mangkuk dah depan saya ni. Nanti hujung nanti kita akan cabut siapa yang bertuah tu dapatlah hadiah. Hadiah kita pula bukan biasa-biasa tau. Hadiah kita sangat menarik, nanti saya mention kemudian. Dan juga untuk peserta yang mana ada dalam Teams ni, kalau anda perasan dekat phone ataupun dekat laptop anda ada ruangan untuk kita chat. Kalau boleh saya nak tengok sikit orang spam dalam chat tu, kita ramai-ramai dekat situ. So dekat situ kalau ada soalan nak tanya, boleh type di situ, okay? Alright. Okay, so kita akan mulakan dengan demo. So yang lain dah ready ke belum? Kalau dah ready, jom tekan komen ramai-ramai kata ready. Bila dah ready semua, kita bolehlah start. Saya nak tengok dulu komen-komen dekat situ. Ada orang bagi salam, assalamualaikum semua. Salam. Okay, so semua dah kata ready, eh? Alright. Suara saya dengan suara cikgu clear, eh? Semua? Ya, clear. Okay.
Alright, so siapa yang dekat Facebook, boleh share kita punya video hari ni. So tak adalah anda hilang nanti video ni kan. Tengok sekarang tu nanti nak cari susah, share dulu okay. Dan juga nak ingatkan untuk peserta dan juga kita punya penonton di Facebook ataupun di YouTube, kalau yang mana belum lagi follow kita punya social media, boleh follow kita punya Instagram, punya Facebook, kita punya apa lagi, TikTok, dan juga subscribe kita punya YouTube. Okay, alright, so saya rasa saya tak nak berbebel panjang dah, masa pun dah berlalu berapa minit dah ni. Alright, so kita boleh mulakan dengan demo. Dan untuk kali ni lain sikit daripada kelas bentu hari tu, kita ada Q&A section kan, ataupun kita ada sesi talk awal-awal. Tapi kali ni kita start demo. Yelah, kita nak meroti ni, take time lah kan. So kita start dengan demo. Kalau ada soalan boleh drop dekat ruangan komen, nanti saya akan baca okay. So kita mulakan lah, kita serahkan kepada cikgu kita, Cikgu Ana hari ni. Alright, sekarang ni untuk buat roti, kita sediakan, kita yang saya pagi ni adalah basic asas roti sweet dough. Okay. Bahan-bahan dia ialah tepung high protein, telur, margarin, gula dan air. Okey, sekejap ya. Kita ada yeast, softener, susu tepung, dan garam. Okey. So sekarang ni kita akan mix semua dalam mixer. Campur semua terus ya cikgu? Campur semua. Oh, tak perlu nak kita nak rendam yeast dulu ke apa ke, tak payah eh? Tak perlu. Okey, untuk pembuatan roti, kita perlukan tepung. Mixer kalau kita beli, kita akan disediakan 3 bahan, betul? Betul. So, kita akan guna yang ini, yang hook ni. Right? Okey. Pergerakan ni selama 10 minit. Alright. 10 minit, eh? Keadaan semua tu 10 minit. Jadi peserta yang dekat rumah boleh catat dekat bawah ruangan saya ada buat resipi tu kan. Bawah ruangan tu boleh catat lah. Sekarang ni baru step first, lepas sediakan bahan, buat masuk semua dalam kita. Selama 10 minit. Kita mix semua tu, kita kacau selama 10 minit. Jadi siapa yang ada soalan, boleh tak ada ruangan komen, okey? Saya baca. Boleh dengar tak suara saya? Atau kita tinggal pakai mesin tu? Biasalah, kalau mesin ni memang akan ni kan? Boleh, alright, bagus. So siapa yang ada tanya soalan dekat ruangan komen ni, saya saya akan baca, okey? Bila mesin tu dah berhenti. Sebab cikgu tak dengar apa yang saya cakap sekarang ni. Okay? So, ada orang tanya, saya dah lihat tanya, ni ada resipi roti kita dulu tak? Yang ni kita nak buat roti dia. Roti dia adalah basic. So, roti yang ni sesuai untuk dua jenis roti nanti. Boleh roti guna untuk roti power, kita boleh roti, guna untuk roti kita. Jadi, kita akan tanya nanti. Pertanyaan selepas ini atau berinterak, boleh interak. Kalau nanti sepanjang proses ni, kalau ada yang tak faham, boleh terus tanya, boleh letak dekat ruangan komen. Nanti saya akan bacakan. Kalau manis tu boleh jawab, nanti saya baca. Kalau pelikan cikgu untuk jawab, saya akan bacakan untuk cikgu, okey? Alright. Okay.
kata-kata selama 10 minit lah siapa yang baru masuk kan. So sekarang ni kita nak mixkan bahan-bahan kita tadi. Kalau kita mixkan tu kan. So kita pun masuk je, tak payah nak tunggu yeast kembang ke apa, kita masukkan je dalam tu. Okay? Tak, cikgu masukkan semua terus. Yang mana yang ada dalam resepi tu kan. Resepi untuk kalau perasan dekat yang saya hantar tadi, yang simpan tu semua tu masukkan dalam tu. Tak payah cicai dulu ke apa tu, masuk je terus. Bagi sampai dia sebati. Okay? So siapa yang dah ada mixer ataupun mixer kat itu, bolehlah cuba buat. Okay, dah nampak tu. Kita sebati. Kita dah sebati. Kita boleh nampak eh. Kita sambung kita baru masukkan tadi. Soalan kalau nak uji pun boleh, tapi gigit sikit lah. Kalau macam nak buat trial, dia minta kalau nak uji sendiri kan. Nanti kita minta macam mana cara adu ni, pastikan betul-betul dah hati kan. Nanti kita akan tengok, okay? Window test Okay. Window test sebab kemana kita akan tengok gluten tu, kejadian gluten tu berjalan. See, dia masih melekat. Melekat masih tak jadi lagi gluten tu. Dia tak melekat. Oh, nampak? Okay. Faham. Dia tak boleh lagi dia. Pasal tu dia kena sampai dua ke elastik.
So kita akan mix dulu. Kalau siapa yang dengar suara saya, kita dah campur semua bahan. Kita mix sampai kita elastik. Nak tunggu elastik tu agak makan masa sikit ya. So kita akan tunggu roti elastik bagi yang dengan suara saya. Dia makan masih sikit sebab kita nak pastikan ke betul-betul elastik itu barulah roti kita akan menjadi elok lah kan. Okay. Boleh guna bread maker, dan kita akan tanya kepada cikgu. Boleh juga untuk detail nanti kita akan tanyakan balik untuk cikgu jawab. Okey. Lama 10 minit. Lama juga. Semua tak dengar suara saya. Yang tadi dengan sekarang. Ini kita test macam ni adalah wimper test kan kita panggil dia. So, ini barulah kita boleh buat roti. Tadi kita tarik tak boleh kan? Kita betul. Masih tak letak lagi. Sekarang ni dah boleh. See? Alright. So ni kira-kira kita tarik dia tak koyak lah kan? Ya, dia tak koyak. Bermakna kita dah siap. Okay, now. Alright, cikgu ada orang tanya tadi untuk mixer tu cikgu guna speed yang keberapa? Full speed. Mula-mula kita buat slow. Lepas tu kita lanjutkan dia. Bila dah bahan dia semua dah bersatu, barulah kita lanjutkan speed dia. Okay, now kita perlukan garam dan minyak Minyak untuk letak di atas, letak kat tadi. Minyak letak kat jari untuk tak melekat ke cikgu? Ya betul. Supaya tak melekat. Ya, sebelum macam ni kan? So macam sebelum ni macam saya pernah tengok orang letak tepung. So beza ke kalau dua cara tu? Macam tabur balik tepung. Apa dia? Balik tu? Sebab macam cikgu tak nak bagi melekat, cikgu letak minyak kan? Ya. Tapi setengah orang ada yang tabur tepung lagi untuk tak nak bagi melekat kan? Okey. Kalau tepung, itu lagi. So sekarang ni, kita tak nak dia melekit-melekit macam tadi. So baiklah guna minyak. Minyak ni lebih bermakna kalau sesiapa yang baru pesan buat rounding, dia kalau guna tepung, dia susah tau. Dia susah nak pada orang yang tak pernah buat roti lagi. Masa nak rounding tu, memang akan timbul masalah kalau guna tepung. Kalau guna minyak, automatically. Dia akan terus jadi bulat cantik. Okey. Kalau untuk roti pau, selalunya kita akan buat 25 gram setiap satu. Faham? Kalau roti tu kita pakai dalam paper cup,
dalam 50 gram. 50 gram. Okey. So sekarang ni contoh saya buat 25 gram eh. Okey. Ni untuk roti paung eh. Siapa yang tak kena tadi, saya ulang balik. Untuk roti paung, satu adunan sebiji yang kecil tu kan, 25 gram. Ya, betul. Okey, kejap. Sebab kita akan ada banyak dia punya ni kan. So, satu tu 25 gram. Okey, ni 25 gram. Lepas tu, sana. Okey, sekarang ramping dia, dia kan ada kawasan dia kena berminyak. Okey. Boleh kamera zoom sikit cara nak rounding tu? Sekejap. Okey. Okey. So ya, ya depan cikgu tu 25 gram ya? Ya saya. Ini 25 gram. Okey, ni rounding eh. Slow motion sikit. Dia boleh banyak tak? Kalau dia tak tepung dekat lantai dia, dekat dekat meja ni, macam mana nak buat rounding licin? So bila letak minyak, dia akan automatik jadi licin. Oh, faham. Okay, so tangan kena ada minyak. Tapi bukanlah sampai basah kuyuk atas minyak, tak nak lah kan? So just tangan dekat minyak, lepas tu you buat rounding macam ni, letak ke tepi, setiap 25 gram, okay. Sebab satu loyang ni, kita boleh masuk 12 biji tu. Okey. Okey. Berapa inci tu, cikgu? Ni 8 inci. 8 inci, okey. 8 inci boleh masuk 12 12 tu. Ya, ini based on 25 gram. Okey. Okay, sekarang ni saya nak mengajar cara nak mengira bilangan do dengan bahan-bahan yang kita dah bagi tadi. Okey. Okey, sekarang ni kalau siapa yang ada resepi tu, rujuk pada resepi yang saya dah berikan. Campurkan semua bahan-bahan tu tadi. Timbangan bahan-bahan tu tadi. Lepas tu bahagikan dengan berapa besar dong yang nak buat, berapa gram yang kita nak buat. Kalau campur yang ni 25 gram kan? Campurkan semua, bahagikan dengan 25. So, you akan dapat berapa bilangan do? Oh, kalau macam tu saya pun nak kira lah. Contoh, macam telur. So, nanti dia akan nak masaklah dekat telur, dekat garam, yang guna sudu kecil. Betul tak? Campur semua bahan cikgu? Campur semua bahan. Kalau tengok balik perhati pada resepi tu tadi, yang guna sudu kecil ialah garam, susu tepung, yeast. Betul? Betul. Dengan softener. Betul. Semua saya pakai sudu kecil, betul? Betul. Okey. Satu sudu kecil bersamaan dengan 5 gram. Campurkan semua. Bahagikan dengan 25 gram. So, you akan dapat berapa total dough yang akan dibuat. Bahagi 25 ya? Okey. Okay. Oh, faham? Faham. Okey. Betul eh? Sekarang ni yang kita buat tadi ialah 500 gram. 500 gram tepung ya. Okey. Okey, 500 gram tepung. You akan dapat secara kiraan dia, you akan dapat 3 loyang. Betul. Betul. Okey. Betul. Macam mana kita nak kira berapa bilangan dia? Okey, faham. Faham eh? So satu dalam kiranya kita panggil yang resipi cikgu bagi tadi tu, satu adunan lah, satu adunan boleh dapat dalam 3 bekas saiz 8 inci untuk roti paung. Okey? Atas 25 gram eh? Sekiranya kalau ada nak buat dalam bekas kecil-kecil macam ni, dia pekat ni, so kira lah macam satu ni katalah dia buat 40 gram. So kalkulatkan semua, bahagikan dengan 40 gram, dia dapatlah berapa bilangan dua yang nak kena buat. Oh, faham. Cikgu, yang paper cup kecil tu pun roti paung ya? Eh tak, yang ni bukan roti paung. Itu roti kepok. Nak buat macam sweet bun satu, macam roti apa ke. Okey, faham. Kan?
Okay. So sekarang kita nak mengajar. Sekejap ya, saya tak tepi sebab saya dah buat cepat yang dah buat dulu tadi. Okay, yang ni yang dah dikembangkan. Kita kena tunggu yang besar ni tadi. Dia akan jadi besar ni. Faham. Okay. So berapa, berapa lama yang masa untuk kembangkan dia? Tak lama, dah 15 minit dah kembang macam ni. Okay. Lepas tu, so, cara nak mengisi dia, kita kita buat yang keras dulu. Yang kita ada kacang merah, kita ada kelapa. Nampak tak? Kita ada kacang merah, coklat, kelapa dengan kayu. Cikgu atas sikit cikgu? Ataupun dekat? Haa, tak nampak. Okey, nampak tak? Alright, so itu kacang merah, ada kelapa, ada coklat, kacang merah, kelapa dengan kayang. Okey. Okey, tapi alright. Kelapa ni, kelapa ni dia tak ada jual tau dekat bakery. Inti kelapa susah dapat di bakery. Kalau yang lain ni ada, kacang merah ada, coklat ada, kayang ada. Inti kelapa memang susah. Susah nak dapat. Okey, sekarang ni cara nak isi filling ya dalam dough. Ya. Yeah. Okey. Okey, just letak macam tu je lah. Cikgu, kan waktu dia kembang tadi kan daripada asal dan dia kembang sikit dan baru kita letak isi kan? Ya, yeah, betul. Adakah kita nak kena picit-picitkan dia ataupun biar je? Macam letak je isi. Oh, kita just... Lebar-lebarkan macam tu je lah. Tak adalah kena tumbuk kaki ke. Okay. Eh tak. Just lepas tu punjat lah macam punjat sup tu. Okay. Faham. Okay. So kita buat yang macam ni. Yang paling susah orang tak kerti nak buat ni. Yang ni. Ah, sayang. Dengan kelapa eh. Mm-mm. Okay. Cikgu, dekat ruangan chat kita ni banyak tau soalan tapi saya rasa saya kumpul dulu diorang type. Nanti saya bacakan sekaligus boleh cikgu? Ya boleh. Sekarang ni kita motivasinya. So siapa yang ada soalan boleh dia drop dengan komen ni, nanti saya akan bacakan. So baru kita puas nanti kita dengar jawapan cikgu. Satu-satu dulu ya. Okay. Alright. Okey, so, yang ni yang inti kayang tadi kan? Oh, ni inti kelapa. Okey. Okey, now kita nak buat inti kelapa. Oh, sorry, inti kayang. Inti kayang. You susah nak buat bulat-bulat macam ni kan? Betul. Okey, now dipakai sudu. Buat macam ni. Ini lebih kurang dalam 8 gram ada ni. Okey. Okay. Okay, so setiap inti tu ada gram dia sendiri ke macam mana cikgu? Ke main letak je? Kalau dia macam ni, kalau dia rasa nak mewah, mewah makan dia letaklah banyak. Tapi orang masalah bila dia nak tutup. Dia tak mutu kalau dia tak tutup-tutup. Faham? Faham kan? Okay, macam ni, dia letak macam ni. Oh, okey cikgu, nak balut tu memang teknik dia memang macam tu ke ataupun kita boleh lepeh dekat tangan lepas tu kita letak inti macam kita buat pau tu? Boleh je, ikut masing-masing lah. Nantinya, belakang dia kena tutup rapat. Sebab takut bila masak nanti dia akan bocor ke bawah. Faham? Faham kan? Okay, so cara paling senang adalah cara cikgu sekarang ni lah. Selalunya yang ni saya tunjuk pada beginner sebab ada setengah orang dia tak pandai buat tapak tangan. Okay. So yang ni memang daripada asas basic lah cerita dia. So asas basic memang kita cakap baiklah buat atas meja kan. Supaya senang. Dia nak kontrol, dia nak buat apa dia senang. Faham. Okay. So cikgu waktu letak dalam dulang, kita nak kena lepekkan dia ke macam kita biar dia duduk tinggi macam tu? Ni tadi.
Okey, tadi kan kita buat macam ni tadi kan? Kita buat yang tadi 25 gram tadi ni. Lepas kita dah buat, kita letaklah susu macam ni. So, dia lakai macam ni. Bagi dia naik macam ni. Lepas tu, kita susu dalam loyang. Lepas kita masuk pilih, kita masukkan dalam loyang. Okey. Okey. Boleh? Okay. Ada soalan nak tanya sementara Sania menghabiskan? Cikgu kata satu loyang tu untuk 12 biji. So cikgu susun ruang dia macam mana ya? Tengah satu ke? Keliling tu berapa ke? Keliling tu 8. Tengah tu 8. Yeah. Oh faham? So siapa yang ada loyang 8 inci tu bolehlah lukis sikit kat sebelah kertas kan. Kalau yang tengah tulis tu berapa biji keliling, tu tengah tu 4. Alright. Okay, so sementara kita buat rounding tu, ada orang tanya cikgu. Ada beza ke tepung roti dengan tepung high protein? Ada beza tepung? Roti dengan tepung high protein. Oh, sama je. Sama tepung je. Tepung roti dengan tepung high protein sama je, tak ada beza apa pun. Lepas tu ada orang tanya, memang nak, memang, apa saya tanya ni? Memang guna tepung high protein ke untuk resepi ni? Kalau boleh, kalau guna pembuatan roti, lebih baik kalau kita guna tepung high protein. Ada setengah tempat dia guna tepung gandum. Betul? Okay. Tepung gandum, dia punya protein tu sangat rendah. Kita perlukan protein untuk nak mengenyalkan roti tadi. Lepas tu dia tak boleh nak anjal dengan apa, macam anjal tadi kan saya tunjuk tadi kan? Dia macam plastik kan? Dia tak boleh nak anjal. Pasal tu kita perlukan high protein. Ada setengah orang, dia akan campurkan gandum dengan high protein sebab dari segi costing, dia nak murah. Okey. So saya sarankan lebih baiklah guna tepung high protein. Alright. Cikgu, ada orang tanya kan tadi cikgu dengan mixer kan? Mixer biasa. So kalau guna bread maker macam mana? Macam mana tadi? Kalau guna, tadi cikgu guna mixer biasa kan? Ya. Yeah. So kalau guna bread maker, just letak macam tadi juga. Boleh kan? Okay, bread maker. Saya ada brand, katalah bread maker. Okay, contoh saya punya Kenwood You buat berasalnya untuk mix dough tu dalam 30 minit. Dan you buat keluar, buat macam biasa macam ni lah. Cuma fungsi dia cuma untuk nak mixkan aja. Berbezanya bread maker dengan mixer. Mixer ni kita tadi kita masukkan semua bahan sekali, betul? Betul. Tapi pada bread maker tidak. Bread maker memang kena masuk cecair dulu. Air, telur. Lepas masuk cecair, baru masuk tepung, yeast dan seterusnya. Okay, faham. Kemudian barulah you tekan, rasa tak silap nombor 13 kot. Tekan 13, dia akan mix sampai 30 minit. Okay, ni contoh yang dah siap tadi yang dah buat tadi tu. Okay. Ni 8 dengan 4. Alright. Okay, lepas tu seterusnya kita akan buat Korean cheese bun. Okay. Okay, Korean cheese bun. Satu bahan tu saya buat dalam 70 gram. 70 gram? Ni yang besar. Untuk yang besar lah kiranya. Ya, sebab kalau buat kecil, macam mana nak potong 8? Susah. So kita buat besar, senang kalau nak potong 8. Okay. Okay. Cikgu, ada orang tanya, untuk resepi ni boleh ke buat untuk roti bi, roti sarang apa tu? Sarang lebah. Sarang lebah. Bihai. Okay, boleh. Sebenarnya macam ni, yang saya bagi tadi tu, resepi asas video tu tadi, boleh diperbagaikan dengan macam-macam jenis roti boleh. Kecuali roti bergali, roti yang macam galinya tu tak boleh. Boleh buat bihai boleh, kacang merah boleh, dia nak buat macam dia nak buat bomboli pun boleh. Guna resepi sweet dough ni. Okey. Okey.
Alright. Okay, cikgu sangka tadi. Okay. Kiranya bomboloni tu boleh buat juga? Boleh. Ni. So, kiranya kalau untuk bomboloni, just lepikan dia ke macam mana? Okay, sama je tadi. Macam tadi kita rounding tadi kan? Rounding tadi kita letak, tapi saya lebih suka guna, tahu tak kertas nasi lemak tu? Ya. Yeah. Okay, macam ada tak lebih balance tadi? Sekejap ya. Sekejap. Okay, ni kertas nasi lemak. Yang saya dah potong. Ni untuk bumbu ni eh. Sekejap ya cikgu. Tadi. Dia letakkan macam ni. Sekejap ini cikgu sebab klik kita hijau tak nampak sangat. Oh ya tak? Macam? Sekejap ya. Sekejap ya cikgu. Sekejap ya. Ha. Tak visual technical bukan kita. Sekejap. Kita okey. Okey. Sekejap ya cikgu. Sebelum tu kita jawab soalan dulu lah sementara visual nak okey kan. Alright. Okay. Ada orang tanya cikgu, untuk inti tadi tu boleh dapatkan dekat semua bakery ke? Selain yang cikgu kata kelapa tadi kan? Boleh. Boleh dapat di bakery, mana-mana bakery ada jual. Kacang merah boleh, coklat dengan kaya memang ada di mana-mana di bakery. Inti kelapa tu ada masalah sikit sebab bakery tak ada jual inti kelapa. So kalau nak tempah, boleh tempah dengan saya. Cikgu ada buat postage ke untuk inti kelapa? Macam mana? Cikgu ada buat postage ke COD ke macam mana? Oh boleh. Postage boleh. Tadi postage lah ataupun COD. Kita pun ada Shopee yang sebenarnya. So boleh lah kita sajalah eh, promote sikit lah. So boleh lah cari di IG saya. Cari IG saya kat sini. Depan sikit cikgu tak nampak? Tak nampak? Okay. Alright, okay. Bye and thank you. Okay, kat dalam tu kita ada macam-macam. Bukannya pun roti je. Segala kek, pastry semua ada dalam tu. Boleh apa, boleh check. And then kita pun ada, apa, pawang kita pun dah jual dari Shopee. And okay, sekarang ni tak nak tengok banyak. Loni tadi tu. Oh, alamak jadi balik. Kita sebut pokok Loni dia jadi balik. Okay. Sekejap eh. Ya, screen kita ni. Okay. So, yang mana cikgu? Benda pasti macam mana? Sebab diorang excited bila dapat tahu roti ni boleh buat macam-macam jenis roti. Ya, boleh buat macam-macam. Macam-macam boleh buat. Okay. Kita boleh buat bomboli ni, you nak buat apa? You just name it. Bomboli ni okay. Boleh, you nak buat apa? Donut. Apa lagi? You nak buat bihai boleh. Apa lagi yang terlebih eh? Yang sama kita buat. Banyak lah. Banyak sangat. Ha? You nak buat pizza boleh. You nak buat macam-macam. Macam-macam boleh. Tapi inilah dia asas sweet dough. Kita panggil eh. Asas sweet dough. So, yang bobono ni tadi just letak dekat plastik nasi lemak tu. Lepas tu tepek je lah. Okay, lepas tu kita letak ke atas salam. Kita buat lah banyak nak buat kan. Letak kat atas salam, lepas tu you setkan dekat, kalau saya ada pufo lah kan. Nanti kita akan tunjuk pufo dengan Madrid kata selama 30 minit, lepas tu kita buat keluarkan. Dia akan naik cantik, lepas tu bolehlah goreng. Sama ni ambil masa kalau tak ada pufo dalam 40 minit, boleh goreng dah. Okay, faham. Tapi cara nak goreng bumbul ini tu pula, you tak boleh. Macam kita goreng ikan, kan? Sebenarnya kalau tidak, dia akan serap minyak. So, dia akan sekali bawah, lepas tu dah nampak kuning, baru terbalikkan. Okey, faham. Alright, ramai excited eh sebab diorang kata boleh buat pizza. Lepas tu, kata senang tak payah tunggu je kembang resepi ni. Okey, alright. So, semua dah excited. Tak kita sambung. Tunggu kembang tu tak payah, tak payah. Itu teruskan jalan semua. Alright. Okay, cikgu, jom kita sambung demo kita balik. Okay. Sekarang ni kita nak buat filling untuk Korean cheese bun eh. Okay. So, kita perlukan cream cheese. Okay.
cream cheese. Oh, whipping cream. Whipping cream. Whipping cream yang dairy eh, bukan non dairy, dairy. Yang dairy yang macam mana cikgu, yang anchor apa semua tu ya? Ya, betul. Okay. Okay, lepas tu kita perlukan gula caster. Okay. Okay lah. Untuk penggunaan cheese, cream cheese, kita akan guna pedal. Alright. Okay? Okay, now. Tapi tak lama, sekejap je. Cikgu, selalu kadang ada orang guna yang apa tu, yang kembang tu pun boleh juga ke? Ke yang ni lagi sesuai? Yang kembang? Tu pedal dia tu. Oh, you mean yang ni? Yang ni ya? Yang untuk Oh, tak. Saya lebih suka yang ni sebab kadang-kadang pinches tu kadang-kadang dia keras. Oh, faham. Pinches tu kadang-kadang keras. Yang ini penggunaan dia untuk telur, untuk apa? Untuk whipping Okay, saya buat sikit sebabnya untuk 2 biji. Tapi sekiranya nak menambahkan lagi, boleh gandakan sendiri lah. Cikgu, untuk whipped cream tadi dengan cream cheese tu, kita boleh mix waktu dia sejuk ke atau kita kena tunggu dia apa, tunggu bilik sikit? Tak apa, whipped cream tak masalah. Cuma cream cheese tu kita kena biarkan dalam suhu bilik. Okey, faham. Cream cheese kena suhu bilik. Whipping cream jelly daripada China masuk sini tak masalah. Okey. Okay. Alright, faham. Okey, so kita dah siap kita punya roti tadi. Kita dah bahas, kita dah tunggu dia kembang sikit. Lepas tu ni cream cheese. Alright, kita dah ada dua step lah kiranya. Dah ada dua bahagian lah. Okey. Tiga lah, sebab kita dah letak inti juga tadi sekali untuk roti pau. Okey, lepas tu kita akan masukkan dalam piping bag. Dah dibakar, kita potong, barulah kita masukkan cream cheese ni. Tu dah siap, boleh letak dalam peti ais dulu? Macam mana? Cream cheese tadi dah siap, aduna apa semua tu boleh letak dalam peti dulu? Letak kat luar. Okay. So kalau in case lah, kalau inti dia tu, kalau cream cheese tadi tu kan, kalau kita ada lebih banyak, kita boleh simpan dulu ke untuk buat next? Boleh lah. Kalau buat banyak-banyak, kita boleh simpan dalam chiller, tak masalah. Bila nak gunakan, you kena buat keluarkan awal. Kata contoh, you nak buat tengah hari, you keluarkan pagi. Sebab keadaan dia mesti dalam keadaan room temperature. Dia tak boleh keras. Nanti you susah dapat kat roti. Okay, cikgu. Okay? Okay, next kita akan buat garlic sauce. Okay, kita ada butter. Butter yang dah dicairkan. Okay. Kita ada garlic. Resipi semua ada yang saya dah bagi kan? Okay, ni garlic yang dah dihancurkan. Telur sebiji. Okay. Whipping cream. Okay. Mayonnaise. Dengan gula caster.
Dengan mixer. Mix herb, okay. Okay, mixer ataupun you boleh masuk parsley lah. Mana-mana pun tak apa. So, cara nak buat dia, senang je. You just campur je semua dalam. Oh, campurkan sahaja. Campur je semua. Boleh saya tanya ya, dekat yang lain, screen masih hijau ke ataupun okey? Okey. Alright, so ni untuk dia punya sos, dia campur je lah semua sampai sebati je cikgu. Campur sampai sebati, barulah kita masuk ni. Untuk mix herb tu banyak mana ya cikgu nak letak? Macam mana? Untuk mix herb tu. Oh, dosa kecil. Okey. Okay, so ni kita dah ready dah. Okay. Untuk kita punya sos dengan dipping, sorry, dengan garlic. Ni garlic dengan cream cheese. Okay. Alright. Okay, sekarang ni kita boleh potong, kita dah buat awal, so kita bagi tahu cara nak potong Korean cheese bun eh. Okay. Cara potong dia. Roti ni kita baru buat tadi eh. Okay. Cikgu potong kepada 8. Kalau dah 4 pun boleh juga. Okey. Okey, I bagi 4 lah. Okey, ni tadi yang beratnya cikgu kata tadi 70 kan? Hmm. So dia besarlah. Puaslah tak dia pakai cream. Satu ni cuba potong 4. Okey. Satu ni cuba potong 8. Okey? Okey. Okey. Now, cara dia. Satu lagi tak. Lepaklah ni. Abang jari ke panas? Bila banyak perlahan lagi sedap weh cikgu sebab so bila banyak perlahan tu nampaklah comel ni ada. Betul kan? Okey, ni kita belah 4. Okey,
Okay, now. Sekiranya nampak macam dia pekat kan, sebab lama dia akan jadi pekat. Dia akan jadi pekat. Okay. Carikan dia balik. Carikan dia double boiler ke ataupun guna microwave. Kita lalukan macam ni. Nampak tak? Nampak kan? Nampak tak? Nampak eh? Okay ni. Lalukan dia dekat celah-celah ni supaya semua terasa. Okay. Setengah orang dia suka celup. Boleh juga nak celup. Kan? Setengah orang dia tak nak rasa garlic tu. Kalau nak celup pun boleh. Just dip. Okay? Okay. Dia sama juga kalau celup dengan calik mencicik buat sekarang kan? Sama je. Cuma yang ni kita kita calik. Sebab kalau ikutkan customer saya, dia tak suka sangat. Rasa garlic tu banyak sangat. Oh, faham. So, bila you celup, you cut, garlic tu semua akan absorb dekat celah-celah ni kan? Okay. So, ni satu. Okay. Untuk nak masak cream cheese bun ni, okay, cuma 5 minit sahaja. Dia tak payah lama, nanti dia kering. Faham. So kalau 5 minit tu suhu berapa cikgu? 170. Kalau yang abang biasa abang rumah tu, you just 170, api atas bawah. Okay, faham. 5 minit sahaja? Ya, 5 minit sahaja. Kalau nak suka kering, ada setengah orang dia suka kering. Kalau nak kering, you buatlah lama lagi. Tapi pada saya lah, saya lebih suka macam dia macam moist, basah-basah sikit kan. Faham. Okay. Okay, now. So, kita nak buat dia punya apa tu? Dia punya dekat atas tu. Ooh, wow. Okay, dan. Okay. Kita nak bakar Nanti kita tengok dia tak apa. Alright. Nice, nice lah. Lu orang tak dalam je. Cikgu letak atas eh. Menarik. Tak, selalu orang letak dalam je. Cikgu letak sampai atas. Menarik. Ya, betul. Okay. Aduh. So, sekarang ni bolehlah kalau saya nak kenalkan dengan saya punya apa? Rupa dengan oven. Kalau siapa macam tadi kan kita kita masukkan dalam kumpul tadi kan? Lepas tu nanti kita nak bakar. Okey. Oven, kita nak bakar, kita perlukan 10 minit. Sebelum masuk roti, kita kena panaskan oven 10 minit. Okey. Temperature, kita kena letak atas 150, bawah 200. Kemudian, bila dah lepas 10 minit, kita turunkan temperature tu balik. Yang bawah tu daripada 200 jadi 180. Okey. Mungkin saya kena tunjuk kalau boleh ni tu. Ha. Jomlah kita pergi. Jomlah kita pergi. Sekejap lah. Rumah ni macam. Sekejap. Alright. Okay. Nampak? Kita boleh nampak rumah cikgu ya. Okay. Kita ada apa kat sini? Kita ada buka. Okay. Okay, buku ni kita ada humidity dengan temperature. Okay. Okay. Kita ada humidity dengan temperature. Untuk yeast, temperature dia tak boleh melebihi 40 minit. Tak boleh lebih 50 degree. Dia akan jatuh, yeast akan hidup. Dia akan jatuh tu yang kadang-kadang kita jumpa roti tu flat kan. So, selalunya saya akan buat 30 minit dalam buffer, kemudian saya akan bawa keluar. Lepas tu biarkan pada suhu temperature pula. Selama lagi 15 minit baru masuk oven. So ini oven yang kita dah panaskan untuk masuk roti yang kita buat tadi. Okey. Temperature 150 dengan 180. Sebab dia lama kan? 180. Okey. Okey. Nanti kita masuk oven. Kita masuk oven.
yang ni break kata. Kalau okay. Tak kenal break kata tu, ini adalah break kata saya yang dekat sikit, dekat sikit. Nampak tak? Tak nampak dia punya bilah. Okey, nampak. Ini bilah dia. Okey. Ini break kata untuk saya buat roti penggantung saya dengan apa? Home meal joker, saya guna ni lah. Okay. Alright. So siapa yang ada, siapa yang ada simpan impian nak jual pula roti lepas ni, bolehlah survey-survey barang-barang yang wajib ada kan. Ada saya sikit hari ni untuk mana tahu lepas ni buat bisnes roti kan, lepas kata. Betul. Lepas tu satu lagi yang ni, saya nak kenalkan baby saya yang baru ni. Nama dia Do Reminder. Siapa yang nak dapat secara serius, nak roti secara serius, ini bantuan. Tadi kan kalau anda nampak saya potong manual 25 gram. Kan? Saya potong manual, saya timbang. Yang ni tak payah. Yang ni dia nak siap-siap tak? You just masuk ikan roti dalam ni. Lepas tu you tekan, jadi kat sini dia ada macam berat tu, berat tu berapa. Tekan, automatic keluar dan berat timbangannya 30 gram. Yang ni paling rendah minimum 30 gram. Oh. Ini namanya dibantu tu. Okey. Faham. So bolehlah. Siapa yang apa? Siapa yang bercita-cita nak buat roti sebagai bisnes lepas ni, bolehlah tengok kan peralatan-peralatan yang wajib ada. Okey. Saya nak cerita pasal list. Okay. Selalunya mesti ada yang terfikir macam mana ya kalau list tu tak aktif. Macam mana ya kita nak check list tu aktif ke tak. Yeah, okay. Sebab list kita ada dua jenis. Untuk roti kita pakai list kering. List ada dua kan? Satu 500 gram. Satu lagi yang paket kecilnya 11 gram. Untuk yang sudah rumah, saya rasa saya sarankan gunalah yang paket kecil. 11 gram. Yang besar ni, cara nak penyimpanan yeast supaya dia tak mati, supaya dia tak aktif. Masukkan dalam kedap udara, tapai kedap udara dan masukkan dalam peti ais. Okey. Dia akan tahan lebih lama. Sekejap ya. Cikgu. Ya. Cikgu. Cikgu ada orang tanya. Kiranya betul lah yeast kecil, paket kecil Moripan tu bolehlah kan guna kan? Tak payah beli yang besar tu terus kalau in case baru nak buat untuk percubaan kan? Ya, betul. Bakal je paket kecil-kecil sudah. Okay. Alright, cikgu, ada orang tanya yang besar tadi tu yeast organik ya? Okay, macam mana? Dia ada orang tanya apa perbezaan instant yeast yang Maurifan tadi tu dengan natural organic yeast. Ada perbezaan tu untuk tu? Eh, takde lah. Cuma ini jenis kering. Okay. Kita sebab ya, sekarang ni kita ada satu yang yeast basah, betul tak? Tapi yeast basah ni tak berapa popular kat Malaysia ni. Dia cuma kat sini dia banyak keluarkan untuk yeast kering. Yeast basah ni selalunya macam luar negara lah, selalu pakai yeast basah. Kita kat sini kita akan guna instant yeast lah, yeast kering. Alright. Cikgu macam roti paung tu sekarang ni kita tunggu dia naik kan? Betul. Kita pakai lagi kan. Okay, kalau macam yang tak ada mesin tadi tu, so selalunya kita nak letak kat mana roti tu kalau kita nak tunggu dia kembang? Oh, you boleh letak dekat mana-mana asal dia suhu bilik. Tapi dia ambil masa yang lama lah. Kalau contoh, kalau dalam kufur tu dalam 30 minit, dalam room temperature selalunya lebih daripada 30 minit dalam sejam. Oh, so
macam mana kita nak tahu dia naik dah betul-betul untuk kita bakar ya? Okey. Rasa dah siap kot yang satu tadi, yang KCB tadi. Sekejap eh. Yang dalam pupuk tadi. Mana susu cari tadi? Banyak soalan dalam ni, nanti kita akan bacakan, okey? Boleh dulu drop soalan. Dan kalau ada perasan, ada anak cikgu ya dekat dalam komen kita yang Muhammad Ashraf Fitri ni, dia tolong jawabkan soalan dekat dalam tu juga. Oh, okey. Ini contoh yang dah susu. Ini contoh yang dah dapat dari kembang tadi. Nampak? Okey, nampak? Nampak? Nampak. Okey. So, ini susu cair. Saya guna grease lah. Saya guna susu cair. Saya tak guna telur. Sebab kalau you guna telur, you sapu kat atas ni, you grease atas ni, bila you bakar, dia akan timbul gelap. Oh, kalau biasa kalau apa, kalau dari pengalaman saya lah, kalau mula dulu kita buat dengan kuning telur dengan susu, kita spray dengan air pun ada, tapi yang saya nampak kalau letak, kalau kita grease dengan kuning telur, bila you bakar jadi macam burn. Okay, faham. So kita akan sapu macam ni, nipis je. Oh, susu, cuba zoom sikit kamera. Nampak tak? Sekejap ya. Okey. Sikit tu ke belakang sikit. Alright. Sikit nampak? Kita nikir je. Okey. Buat dekat sekeliling je cikgu. Ya, sekeliling. Okey, lepas ni kita boleh bakar terus. Ini susu, cikgu kata cikgu guna susu cair kan? Ya. Yeah. Susu cair yang dalam tin tu ke ataupun cikgu bantu susu tepung? Tak, susu cair dalam tin. Oh, faham. Okay. Susu cair dalam tin. Oh, susu cair biasa je lah, faham. Okay, lepas tu, okay, tadi kita punya program cikgu dah siap. Okay, oh dah 5 minit ya kita. Ya. Dia tak perasan jam. Okay. Wow. Okay, saya kan. Alamak Zira, kalau awak ada dekat sini masih pagi dah kat awak. Kita jauh. Tak, plan kita sebenarnya memang kita dekat, tapi dia sebab PMCO kan. Yelah, betul tu. So nanti kita akan buat perasan rentas. Okay. Kita akan tengok dalam macam mana. Alright. Kalau tidak boleh saya rasa, boleh saya tayangkan dia makan. Itulah sayangnya. Dekat, cikgu tahu tak? Dekat ruangan komen ni semua cakap sedapnya, laparnya, tengok. Okay, sebabnya panas sangat ni. Tapi bila you masuk whipping cream tadi, you akan nampak beza dia. Dia akan jadi cair. Dia buat perhatian rentas Okay. Sebab dia panas lagi kan? Ya, yeah, betul. Okay. Terliuk lah saya tengok. Okay, sekejap, sebab dah panas. Saya tak boleh pegang, sekejap. Okay, you nampak ni? Terlalu lepas kat tengah. Wow, nampak kaya dengan isi ya, dengan krim eh. Yeah, so itulah gunanya whipping cream tadi. Kalau you letak cream cheese sahaja, dia akan bekal macam tu, dia takkan mencair. Yang menjadikan cair ni adalah sebab whipping cream tadi. So whipping cream tu akan jadi macam creamy. Kan? Ni kalau makan panas ni sebenarnya paling sedap cikgu. Dia tak tunggu sejuk, dia kena makan panas. Sedap. Saya dah ini. Saya rasa esok saya kena buat dah. Panas. Sekejap. Okey, ada apa-apa soalan lagi nak tanya? Tak ada. Ada. Lain. Sekejap eh, saya scroll. Dah ada orang kata kat saya sabar. Itulah. Saya memang kena sabarlah. Kalau tidak saya dah boleh makan ni tayang dekat anda semua. Tapi itulah MCO kan. Dia tahu niat saya dah hide. Alright. Sekejap ya, cikgu. Saya scroll soalan-soalan tadi. Sebab banyak ada orang tanya soalan. Cikgu. Ya. Untuk doh tadi kan kita cikgu ada letak gula kan? Gula halus kan? Yeah. So ada orang tanya boleh gantikan dengan sweeter lain tak? Macam madu ke?
ataupun gantian untuk kepada Doh? Kita. Untuk Doh tadi, awal tadi tu. Untuk Doh? Doh, you nak gantikan dengan madu? Dengan gula lain lah. Dengan benda yang manis selain daripada gula. Boleh, boleh je. Boleh. Boleh. Oh. Okay, tu tadi? Oh, tak lagi. Okay. Sebab yang tadi kita buat tadi tu tak naik lagi. Dia masih tak naik lagi. So, sementara ni mula kita bersembang. Ada lagi tak soalan, soalan-soalan yang perlu saya jawab? Ada-ada cikgu sekejap. Saya baca yang lain pula. Lepas tu ada orang tanya, susu tepung jenama apa sesuai yang untuk roti? Full cream. Ya? Yeah? Full cream. Cari yang jenama, cari yang full cream. Oh, jenama apa pun tak kisah? Tak kisah, asal dia full cream. Dekat bakery ada jual. Oh, so ya, kalau bakery tu pun okey juga kalau beli, kalau jenama bakery tu. Okay, boleh je. Asal dia kat bakery, apa saja kat bakery yang dia jual macam full cream milk semua tu, dia boleh beli. Cuma full cream milk, dia mahal sikit daripada skim milk. Oh. Ada dua jenis susu tepung dekat bakery. Full cream dengan skim milk. Mm-hmm. So, terpulang lah nak pakai mana satu. Alright, faham? Okey, cikgu, ada orang tanya. Ada ke perbezaan pada tu kalau kita guna bread maker dengan mixer? Ada perbezaan tak? Tak ada. Beza dia antara lama dan cepat lah. Okey. Alright, so apa tu ada lagi orang tanya. Bread softener wajib letak ke? Memang letak. Okay. Softener, dalam roti memang wajib letak bread softener. Ataupun dipanggil bread improver. Okey, beza antara bread softener dengan bread improver. Bread improver ni untuk yang mempercepatkan lagi pengembangan roti tu. Okey. Softener dengan, bread improver, dia ada jenis cream and dia ada jenis serbuk. Okey. Dan softener, yang penting adalah softener sebenarnya. Kalau you ada softener, you tak payah letak bread improver dah. Softener dah cukup bagus dah. Softener you boleh beli dekat bakery shop ada jual. Sebab sebenarnya yang menjadikan roti tu lembut dengan tak lembut adalah softener. Okey. Cikgu, kalau in case lah kalau tak jumpa betul lah softener tu, boleh diganti dengan benda lain tak? Boleh. Okey. Cikgu boleh buat water rose. Apa dia cikgu? Water rose ni. water rose ni kalau you kat rumah dah tak ada softener, you tak tahu nak cari kat mana softener tu, you boleh buat sendiri softener tu. Penggunaannya tepung dengan air saja. Tepung dengan air ke mana? Kalau contoh ya, macam tadi 500 gram tadi kan? 500 gram tepung. Kita perlukan 125 air. Tepung 25 gram. Tepung tu tepung gandum atau tepung high protein? Saya lebih suka pakai high protein. Okey. Sebab dia akan membantu lagi melembutkan high protein tu lagi. Roti tu tadi. Okey, so tadi cerita pasal water rooks tadi. Nama dia water rooks Okey. So tadi, bila you dah campurkan dua dia tadi, air dengan gandum, air dengan tepung, digabungkan, you kena panaskan atas api, you kacau sampai delikat. Okey. Sampai delikat, dia akan jadi macam softening yang kita, kita tak macam softener kat luar. Dia akan jadi macam tu. Cuma bezanya, kalau you nak rasa you punya water loops tu sedap lagi, you gantikan air tu dengan susu kotak, fresh milk. Oh, okey. Faham. Okay. Lepas dia dah ikat, you ambil, you simpan dalam peti ais. So, lepas tu kalau you nak guna, you boleh guna macam kita guna tadi ke saya bagi untuk softener berapa gram kan? Betul. So, guna macam tu. Okey. Timbangkan untuk water rooks tadi, 125 dengan 25 gram tadi, you boleh dapat 4 sudu besar. Okey. Alright. Yang lain dengar tak jawapan cikgu tadi ke sangkut? Okey. Dengar. Alright.
Cikgu, ada orang tanya dalam doh tadi, kalau tak letak gula tak apa ke? Kalau tak letak gula tak jadilah sini doh. Oh, jadi plain lah kan? Dia tak jadilah sini doh. Dia akan jadi plain lah. Okay, faham. Dia akan jadi benda lain lah. Dia akan jadilah pula macam doh. Alright, okay. So siapa lagi kalau ada soalan, boleh drop dekat ruangan komen ataupun dekat group WhatsApp kita, boleh juga drop kalau tak boleh drop dekat Teams, okay? Alright. Sekejap ya, sis. Kita sekarang ni kita hanya tunggu roti paung kita lah kan untuk bakar. Ada tu, sekejap. Roti paung ni memang lama sikit, ambil masa. Okey, cikgu, untuk inti tu macam coklat, untuk inti coklat kan, macam cikgu guna tadi tu, saya tengok dia dah boleh bulatkan dan dia tak macam ketul ke apa ke kan. Tu kalau okay. Coklat tu cikgu punya kenal apa? Oi, saya tak apa. Coklat ni ada masalah sebenarnya. Kalau you rasa nak jimat, you buat coklat sendiri. I tell you, takkan boleh buat. Takkan boleh jadi. Sebab saya dah pernah buat R&D, saya nak ganas, saya buat ganas sendiri, saya campurlah pun nak bagi dia kental. Kita masuk dalam tu, kita terbalikkan dia, semua cair. Oh. Semua cair. So, saya pun dapatlah brand ini. Nanti saya kerja. Carilah brand ini. Sekejap, bawah sikit tak nampak. Okay, nampak. Alright. Okay. Brand ni okay. Saya buat untuk roti paung saya lah. Cikgu, coklat ni kalau tak silap saya untuk diorang buat, kalau selalu orang meniaga lah kan, diorang buat untuk, siapa tu nama dia? Apa makanan tu? Saya tak ingat. Wafer. Diorang guna coklat macam ni juga kan? Memang kat kedai memang ada jual kan? Saya tak pasti wafer pakai ni ke tak? Okay, boleh try lah. So kalau yang ni okay. So siapa yang nak cuba bolehlah cari coklat yang macam tu. Betul sebenarnya kalau letak coklat bar ke kadang dia tak coklat tak cair. So, saya pernah juga buat tapi tak menjadi. Yalah. Kena berguru juga. Tadi pasal roti paung tadi tu. Okay, dia dah bercantum dah. Oh, cantik. Dia dah bercantum dah macam ni. Okey. Okey, sepatutnya kita selalunya saya akan tunggu dia naik tinggi sikit lagi. Saya akan naikkan tinggi sikit lagi baru saya bakar. Tapi sebab sekarang ni saya nak tunjuk. Macam ni rupanya bila siap sebelum dibakar, lepas tu kita akan sapulah susu cair tadi macam tadi. Okey. Cikgu, dia akan naik sampai ke atas ke atau 3/4 daripada bekas ke macam ni? 3/4. Okey. Dia akan naik tinggi lah sampai 3/4. Cuma kita nak tunggu dia lambat. So, kita nak habis. Betul. Saya dah buat awal dah. Sekiranya saya tak tunggu lagi ni naik. Sebentar saya akan masuk dengan proofer. Selepas dah naik 3 suku, and saya akan greasekan dengan susu cair. Lepas tu baru kita bakar. Okey, faham. Okay. So kiranya waktu kita dah letak kan, kita dah susun 12 kan untuk 8 inci tu. So memang dia dah, dia kembang memang menjadi seolah roti yang akan jadikan, akan last final result tu lah kan. So nanti dalam kembang dia akan kembang lagi lah. Wow. Zoom sikit, tak nampak. Okay. Dia jadinya, itulah. Roti, cikgu ada orang tanya, roti sebelum bakar tu satu susu cair ke? Cikgu kata tadi cikgu guna susu cair. Nak gantikan, yang lain boleh tapi tak dapat hasil yang cantik macam susu cair lah. Okay, ceritanya macam ni selepas habis bakar, sebaik saja habis bakar, kena sapu margarin. Oh, dah habis bakar. Dah siap. Dah
Dah habis bakar, sapu margarin. Ya, yeah. Betul-betul keluar pada oven. Terus bakar, sapu dengan margarin. Macam ni kan, contoh kan? Contoh ni tengah panas ni. Tengah panas, you ambil margarin. You sapu je, you akan nampak dia akan jadi minyak. So, you nampak tak roti? Macam dia tak kering, tapi dia macam berminyak. Nampak tak? Nampak. Yes, okay. Okay. Itu margarin tu, margarin apa ya? Saya guna pelangi. Okay. Okay. Alright. Okay. Cikgu, saya nak tanya. Tadi kan, tadi sebelum cikgu letak roti ni, cikgu ada gliskan ke doyang tu? Ada. Sebelum kita, tadi kan kita dah buat pound tadi tu, jendro tadi tu, boleh tu masuk grease. Grease dengan minyak? Tak, saya grease dengan butter. Macam mana? Grease dengan butter. Ya, grease dengan butter yang pelangi tadi tu. Cikgu grease dengan? Atau boleh juga grease dengan yang ni. Okey, sebelum letak roti lah kan? Okey. Cantik kejadian roti cikgu. Dia keluar tadi elok je. Cikgu memang ada, kiranya roti dia memang akan letang eh. Ya. Dia akan jadi macam ni lah. Ni, ada dua ni. Saya dah buat dah tadi. Sekejap ya, cikgu sangkut. Okey. Oh, gerbunya. Okey, pasal tu tadi. Okey, yang tanda-tanda ni, sebab dalam ni tadi, kita ada buat berbagai-bagai jenis perasa. Kita ada yang kacang kelapa, kacang merah, coklat, kaya dalam ni. Okay? Kita buat variety lah. Macam ni kita buat kacang merah. Okay. Kalau siapa-siapa nak mengambil tempahan ke apa ke, boleh juga buat cara macam ni. Supaya orang boleh rasa semua dah terasa. Betul. Kan? Okay. So, saya dah selesai di sini. ada apa-apa soalan lagi? Cikgu, untuk bakar, berapa lama ya cikgu? Dan berapa lama? Dan suhu berapa kalau untuk roti paum? Okey, tadi kan kita, macam kita tadi, kita panaskan 10 minit awal, betul? 10 minit awal, lepas tu, bila lepas 10 minit, dia turunkan oven, sorry, dia turunkan api bawah kepada 180. Lepas dia dah kubli, dia masuk dalam oven selama 16 minit. Tapi pasal pembakaran ni, dia terpulang pada oven masing-masing tau. Saya tak berani nak cakap sebab you kena kenal oven you sendiri. Kiranya kalau kita nak tahu dia dah siap, adakah daripada segi warna kita boleh tahu ke macam mana cikgu? Ya, daripada segi warna. Macam kalau let's say you potak awal rumah lah, kata contoh kan. You potak awal rumah, dia banyak dia. Macam kita punya heavy duty awal, satu jet je. Tapi kalau kita punya awal rumah, dia ada double jet. Kan? Okay, betul. So bila double deck, macam mana nak tahu bawah aku kena ke atas macam mana tu kan? So apa yang saya selalu buat ialah 10 minit yang pertama, saya akan letak deck yang paling bawah sekali. Okay, lepas tu, lepas deck yang paling bawah, 6 minit kemudian tu saya akan letak deck yang tengah. Pusingkan you punya tray, dia akan dalam oven selama lagi 6 minit. Okey. Faham? Okey. Okey, faham? Ada lagi tak faham tak tentang bakar nanti? Ya, ya, saya baca komen. Ya, saya nak potong sementara tu. Untuk soalan Puan Nuraini, kalau untuk buat roti paum ni, ia kena keluarkan kita rounding tadilah dan bakar dalam oven. Boleh bakar dalam bread maker ke cikgu untuk roti-roti macam ni? Tak boleh.
Tak boleh. Mereka cuma untuk buat macam lagi nak buat roti, roti pau ni. Macam roti pau boleh through bread maker. Bread maker ni kalau you nak masak bread maker tu, you just masuk dia semua dalam bread maker. You dah set dah. Lepas tu bila masak dia akan jadi bentuk roti pau. Tapi kalau macam ni tak boleh. Okay. Nampak elok gebu je roti cikgu tu. Geram pula dia tengok. Aduh. Ni lagi lah. Belah 8. Beza daripada 8 dengan belah apa ni? Belah 4. Belah 8 ni lagi banyak lah cheese tu kan? Haa. Itulah yang tu yang sedap. Sebenarnya banyak cheese. Haa. Okay. Sekejap. Cikgu nak makan ke tu? Nampak tak? Sedap tu. Kalau saya, saya suka garlic lebih. Dia terpulang pada orang. Kan, ada setengah orang tak suka. Macam ni saya tak buat banyak garlic lebih sebab ada yang komplain terasa sangat garlic dia. Tu so, asal kita rasa masing-masing. Kalau rasa suka garlic, you letaklah garlic lebih. Okey, cikgu nak koyak untuk roti pau ke? Ui, nampak. Nampak lembut tu. Cikgu tarik tu. Ha. Boleh cuba ni. Cikgu belanja gambar ni. Dia punya tu. Saya belanja gambar je, okey? Itulah. Ni kelapa dah. Banyak ni isi dia. Ya, banyak. Okey, ni kelapa. Puas tu makan tu. Oh, nampak tak lembut dia. Okey, ini kelapa. Apa lagi dalam ni eh? Kita kena macam perajahan buat dalam ni. Sebab semua benda ada kat dalam tu. Betul? Senang kalau nak tengok. Yang roti cikgu pegang ni panas lagi ke atau dia dah sejuk? Dah sejuk lah. Kalau panas dia tak boleh pegang. Apalah dia suam-suam ke nampak cukup elok lah. Ini kelapa. Ini kacang merah. Oh, kacang merah. Okey. Apa lagi? Mana dia? Jarang ada orang koyak roti lain-lain ni. Sabar ya semua. Semua telio ni. Semua kata sedap. Itu kaya. Okey. Okey, ni kaya. Yang kuning ni untuk penanda lah. Sebab kita dah tahu dalam kan. Okey, ni inti kaya ni atau inti kelapa terpulang. You nak isi banyak mana pun boleh. Tapi dengan syarat ditutup ketat. Kau pirat dia akan bocor. Ada tak yang bocor tu contoh? Ya. Ha ni? Ni bocor lah. Bocor yang lain tak bocor, okey? Allah sedap ni cikgu. Kenapa lah MCO? Kata tak boleh saya rasa dah. Aduh. Oh, gebu betul. Cikgu koyak je semua. Sedap betul tengok. Cikgu betul-betul. Cikgu betul-betul nak belanja kita. Belanja gambar. Belanja rupa je. Belanja rupa je. So, dah ada resepi ni semua boleh buat lah ni. Boleh. Ini yang coklat tadi. Oh. Eh, dia cair elok lepas bakar. Dia cair tapi dia tak seteruk kalau you letak coklat ganas. Dia cair juga. Tapi dia tak apa. Kalau coklat ganas tu, dia akan melempah ni. Semua dia akan melempah.
Cikgu, yang coklat cikgu guna ni tadi ada bekas kecil lah? Ataupun memang ada bekas besar macam tadi tu je? Oh, dia ada paket kecil. Oh, ada paket kecil. Ada, ada, ada. Dia ada jualan paket kecil, ada. Alright, faham? Faham ya? Ya Allah, sedapnya cikgu. Ini semua, ada orang kata rasa macam nak buat terus. Macam nak buat terus. Kira-kira. Kira-kira. Kiranya kalau ada apa-apa masalah ke kan. Macam contoh bolehlah hubungi saya. Kalau siapa yang boleh follow di IG. Dekat situ ada tertera pun nama saya. Boleh. InsyaAllah. Kalau rasa nak bertanya lah soalan kan. Okay. Betul? Boleh follow cikgu kot nak beli inti dengan cikgu ke? Ah, saya dah rasa nak beli inti. Dah lah saya favourite dengan inti tu. Aduh, sedapnya. Okay cikgu. Ada apa-apa lagi ke kita tertinggal? Ada lagi tak soalan apa-apa nak tanya kat cikgu? So dah khusyuk sangat tengok koyak roti tu. Saya dah lupa dah. Aduh, sekejap saya tengok ada ni. Ya, makan inti je lah. Oh, saya makan inti je. Oh, saya ada. Sebenarnya saya ada roti high protein. Sebab hari tu saya ada buat kek guna roti tu. So, bolehlah petang ni ke esok ke saya buat. Oh. Tepung dia. Okay. Sekejap saya scroll lagi soalan kalau ada. Sebelum kita start kita punya quiz. Saya sebenarnya kan. Sebab kita terlalu fokus untuk demo. Saya lupa nak cakap. Kita ada kuis nak suruh diorang apa tumpukan perhatian. Tapi macam saya harap boleh lagi jawab kuis kita nanti kan. Sebab soalan dia senang je. Sebab saya pun dah lupa nak remind dah untuk fokus kan. Sebab rasanya semua fokus ni. Apa yang kita nak buat. Sekejap ya, saya scroll pun ada soalan yang last untuk diorang tanya. Sekejap ya. Cikgu, boleh cikgu ulang semula tak jenama coklat tadi sebab ada orang tanya. Sebab tadi tak nampak jenamanya. Oh, ya ke? Okay, brand dia ialah Five star. Boleh screenshot kot siapa yang tengah tengok ni kan. Ataupun saya rasa ya dekat kedai semua sama je untuk cair macam ni kan. Tak lain. Nampak cikgu tayang dia punya jenama. Bolehlah screenshot siapa yang tengah tengok tu. Saya pun screenshot untuk saya cari nanti. Okay. Alright. So, ada orang tanya cikgu untuk bagi roti lembut kena uli lama-lama ke? Dia macam tadi kan cikgu? Kita tarik dia tak putus kan? Okay. Macam mana tadi soalan? Untuk jadi untuk bagi roti lembut kena uli lama-lama ke? Dia tanya. Oh tak. Uli lembut adalah sebab dia tak kena. Dia akan mendatangkan satu bunyi tepukan. Kalau awak biasa dengan mixer tu, dia akan bunyi. Kalau siapa yang biasa guna mixer bowl yang besar, 20 liter ataupun 10 liter, kalau mixer bowl mixer ni tak apa-apa dengar, cuma you kena set by time. Tapi kalau mixer besar, you boleh dengar. Bila lama-lama you akan dengar apa yang masukkan, apa yang saya masukkan dengan tepukan tu. Dia tepuk, punya door tu, dia menepuk dinding. Sekejap ni cikgu sangkut. Cikgu jawab. Sangkut. Sangkut lagi ke? Hello? Ataupun yang lain okey tak? Dekat saya cikgu sangkut. Sekejap ya cikgu. Okay.
Alright, yang lain dengar suara cik, dengar explanation cikgu kan? Okay. Sebab dekat sana cikgu sangkut tadi. Oh, ya kak? Okay. Semua dengar kan explanation cikgu? So, cikgu tak payah ulang balik ya? Okay, cikgu ada orang tanya kalau untuk buat roti kismis, bila kita nak letak kismis tu, adakah semasa kita adun dough ataupun selepas siap dough? Semasa adun dough, tadi kita punya selama 10 minit dari dough. Lepas tu baru masuk kismis kat dalam. Bila masuk kismis kan? Nak masukkan kismis ke soalan saya tadi? Kira nak buat roti kismis lah. Nak buat roti kismis. Okey, roti kismis ni ada dua. Satu nak masukkan kismis dalam dough ke ataupun dia nak tabur je kismis tu atas dough. Kalau kalau tabur dekat atas? Kalau tabur selalu orang tabur. Okey, bila nak tabur kat atas, bermakna bila dah buat dah dough tadi nak tabur atas kan, tunggu dah dia naik tinggi. Dah naik tinggi, dia tabur dia punya kismis tu. Lepas tu dia bakar lah. Dia naikkan sekali dengan dua tadi tu, dia faham tak? Kalau in between dia, kalau kat dalam macam kita nak bagi dia berserak tu? Kalau dekat dalam, kalau kita nak bagi dia macam berserak tu macam mana? Masuk je lah dalam dua tu. Okey, faham. Alright, saya rasa lagi satu soalan je. Kita nak bacakan. Ada orang tanya cikgu untuk roti wholemeal nak guna high protein juga ke? Ya, betul. Okey. Roti wholemeal ni apa? Roti loaf ke? Itulah dia rasanya roti loaf lah untuk ni kan wholemeal selalu kan? Ada. Pakai high protein. Kalau roti ni juga sama juga. Ya betul. Semua jenis roti kena pakai tepung high protein. Okay. Just campur wholemeal je lah eh. Ya. Okay. So saya rasa okay ada lagi. Okay saya rasa macam dah tak ada soalan. Kita akan move ke quiz kita. Sementara tu kot lah ada lagi siapa nak tanya nanti kan. Tapi kita akan standby untuk quiz. Semua dah ready ke? Dah ready? Cuba komen sikit ready untuk saya bacakan soalan. Soalan quiz kita ada 5 soalan. Soalan ni dibuat sendiri oleh cikgu ya. So kita nak tengok anda fokus ke tak tadi. Yelah, siapa yang jawab cepat dia akan menang lah kiranya. Okay. So semua dah ready ke? Ada orang kata terima kasih cikgu. Okay. Alright, so saya dah nampak dah ada yang komen ready. So bolehlah saya bacakan soalan yang pertama. Okay. Ready eh? Ni untuk quiz ni hanya untuk peserta tau. Untuk dekat Facebook, sorry sebab kami memang utamakan peserta je. Kalau anda nak jadi peserta, boleh update dengan kami untuk next kelas pula. Okay? Alright. So soalan yang pertama. Apakah bahan utama? Ya, jawapan tulis dekat chat. Jawapan tulis dekat chat. Siapa yang tulis laju, siapa yang pop up dekat saya yang first kali nama dia, dia lah pemenang. Dengan jawapan yang tepat. Okey, soalan yang pertama. Apakah bahan utama untuk filling Korean cheese bun kita tadi? Bahan utama untuk filling Korean cheese. Cheese bun tadi. Alright. So, saya dah jumpa dah pemenang kita. Saya dah jumpa. Alright. Tanya kepada Khadijah Ishak. Alright. Dia jawab dengan... Sekejap. Bukan Khadijah. Sekejap. Sebab saya terus scroll. Sekejap. Bukan. Nur Fadiana. Dia jawab dulu cream cheese. Betul. Tanya. Tanya kepada Nur Fasiana. Alright, so soalan yang kedua.
Sekejap ya, laju betul komen. Okay, soalan yang kedua. Sekejap ya. Berapa lama oven dipanaskan sebelum bakar? Berapa lama sebelum bakar? Dipanaskan berapa lama? Okay. Okay, laju betul komen ya dalam ni. Saya kena scroll slow ni. Sekejap ya. Saya nak tengok siapa yang tepat. Siapa yang tepat. Okey. Oh, soalan yang kedua ni orang yang sama ya, menang. Azliana, 10 minit. Betul. Ini betul-betul fokus ni. Dan jari dia sangat laju ya, boleh jawapan. Itu yang pasti. Okey, so soalan yang ketiga. Alright. Berapa lama masa dan diapi untuk bakar Korean cheese bun lepas dipaikan filling? Okey. Kita tengok. Alright, untuk soalan ni kita ada pemenang yang baru. Saya dah jumpa dah pemenang dia adalah Aliza Abdul. Okey, tahniah kepada pemenang. Alright, laju ya. Masing-masing, ni untuk soalan ni tak ramai yang jawab. Rasanya mestilah ramai yang lupa ni. Ke saya yang tak buka yang baru? Ada-ada ramai-ramai. Okay, so soalan yang keempat. Okay. Ha, soalan ni dia panjang sikit jawapan dia. Siapa yang betul-betul dengar ataupun cakap apa yang saya cakap pasti memang akan dapat. Ni soalan dia tricky sikit. Pandai cikgu buat soalan. Alright, dengar betul-betul lah soalan saya. Bagaimana cara nak mengira bilangan dough dari resepi yang sudah diberi? Bagaimana cara nak kira bilangan dough dari resepi yang sudah diberi? Ini siapa yang ada buat apa yang cikgu cakapkan tadi tu mesti dapat jawab. Dia panjang sikit jawapan dia. So agak tak ada lagi orang taip. Susah tu. Satu. Kalau saya pun tergagap ni nak type ni. Dia kena buat apa? Lepas tu buat apa? Apa tadi cara dia? Ada dah orang komen tapi saya rasa macam tak tepat lagi ni. Saya dah dapat dah jawapan yang tepat. Okay. Alright, no, Khairunisa, betul. Tambahkan semua bahan kemudian bahagi 25 gram. Betul cikgu? Betul. Alright, dia pemenang untuk yang keempat. Alright, tu soalan susah tau sebenarnya. Kalau bagi saya lah, siapa yang tak fokus tadi. Alright, so the last one. Quiz kita sebelum kita masuk ke cabutan bertuah pula. Alright, soalan yang last adalah semua dah ready kan? Saya tak buka new message ni, saya tak nampak. Okay, so soalan last ni senang sangat-sangat. Apakah cara simpan yeast dengan betul? Macam mana cara simpan yeast dengan betul? Yang cikgu cakap tadi tu. Tak apa fokus. Tak ada lagi ni orang balas ni. Tengah fikir. Ingat tak kalau yeast banyak-banyak tadi cikgu kata buat macam mana kalau nak simpan? Dekat saya tak pop-up lagi jawapan. Susah persoalan tu. Dah ada yang komen ke tapi saya tak nampak? Diorang tak ingat cikgu? Tak ada lagi orang jawab ke saya yang tak ada pop-up ni? Saya tak naik jawapan. Cikgu, diorang tak ingat cikgu. Okay, baru naik. Saya punya ni slow, line saya slow. Sekejap. Saya baca Sekejap, tak ada lagi. Okay, saya pilih jawapan yang tepat mengikut jawapan cikgu ya. Alright.
Saya dah baca semua jawapan dan paling tepat adalah tercepat Nur Aziah, iaitu simpan dalam bekas kedap udara dalam peti ais. Betul. Tahniah kepada pemenang. Alright, so tamat kita punya kuis. Tahniah kepada yang menang. Anda boleh stop dah menjawab. Okay. So, kita nak yang tepat kan? Okay, so Nur Aziah anda menang. Alright, so kita dah habis kita punya kuis. Sementara kita nak buat cabutan bertuah. Kalau ada lagi soalan nak selit sikit-sikit, boleh selit dekat ruangan komen, okay? Alah, kesiannya ada orang tak boleh komen dekat dalam Teams, diorang komen dekat dalam tak apa, kot. Cabutan bertuah ni anda pula nasib anda dekat sini kan? Alright. So, dekat depan saya ni, ada cabutan bertuah. Ini semua nama-nama. Okay, so saya akan cabut tanpa tengok sebab mungkin saya akan nampak nama kan. Saya akan cabut 5 nama, kita akan ikut urutan. Banyak 5, 4, 3, 2, 1. Yang the best adalah nombor kelima nantilah, ada yang paling best. Alright, so hadiah-hadiah dia sangat menarik. Dia akan dapat nosi pen daripada akan dapat kuali lah. Kuali, akan ada dapat perfume dan macam-macam lagi. So saya akan cabut. Tempat kelima lah kiranya kan. Alright, so kita tengok siapa yang kena. Kita cabut satu dulu, alright. So, saya akan bacakan nama. Ini untuk cabutan bertuah. Okay, so nombor lima ni adalah pemenang kita yang salah seorang pemenang kita tadi, iaitu Khairunis Aharun. Tanya, anda dapat cabutan bertuah. Yang lain jangan pilih lagi sebab kita ada lagi empat lagi. Okey, sabar kejap. Okey, ni yang keempat, ini yang ke yang kedua tapi tempat keempat. Okey, saya dah cabut satu. Alright, orang ni tadi saya rasa dia banyak tanya dekat soalan. Nurain binti Omar Baki, tanya dah dapat cabutan bertuah. Okey. So lagi tiga, cikgu. Sabut satu. Okay. So the next one is Mai Sarah binti Ahmad. Okay, tanya kepada pemenang. Alright, boleh ingat, boleh PM nanti admin. Ada admin dah tulis kat situ, nombor telefon, boleh PM. Alright, so kita ada lagi dua. Sekejap je, saya akan buat lebih laju. Okay. So, ni the second last, iaitu tempat kedua, iaitu dapat dekat Nur Izura binti Ali. Tanya. Okay, and the last one yang bakal mendapat kita punya kuali. Ni special sikit, saya buat lama sikit lah. Okay, saya cabut, saya tak tengok tau. Tak nampak lama. Alright, so the last one. Kita tengok siapa yang menang. Okay, tahniah kepada Razia binti Ramli. Tahniah puan. Okay, so tamat juga kita punya cabutan bertuah. Tahniah kepada pemenang. Cuma saya nak mention, sekarang ni kita masih dalam PKP. Okay, kita masih dalam PKP. So hadiah, sebabkan kami tak ada dalam office, kami tak masuk office, agak lambat sikit lah untuk kami post barang. Kalau tak apa boleh walk in ambil, apa-apa nanti boleh contact pada admin kami. So tahniah kepada pemenang, tahniah kepada pemenang cabutan bertuah dan juga kuis. Dan terima kasih banyak kepada cikgu sudi berkongsi ilmu dengan kami hari ini. Kerana ilmu yang kami dapat hari ini, minta halal, banyak sekali ilmu kami dapat hari ini. Saya rasa peserta pun kelas cikgu hari ini, dan siapa nak join lagi kelas mungkin boleh contact dengan cikgu kot lah, nak buat personal dengan cikgu kan, buat extra lagi kelas tu. Alright, cikgu dengar? Okay. Ataupun siapa yang nak bagi feeling tu kan, kelapa tu dengan cikgu, boleh contact cikgu, boleh follow IG cikgu. Cikgu dengar kan? Cikgu, saya tengok cikgu pula je ni. Oh, cikgu. Okay.
Alright, so boleh follow cikgu punya Instagram, nfunandgrace.ig. So boleh follow, boleh tengok cikgu punya roti kat sana. Nampak tu, ha, cikgu dah pegang dah papannya. Fun and Grace. So jangan lupa. So cikgu juga, dan terima kasih kepada semua peserta yang sudi join dengan kami hari ini. Anda memang hebat lah hari ini, saya tengok. Mesti betul kita punya ruangan komen ni. Macam-macam soalan, macam-macam komen yang ada kat sini, especially yang paling banyak komen adalah komen orang kata sedap. Okay. Alright, so saya rasa kita tamat kat sini saja. Cikgu ada apa-apa nak cakap untuk ni last ucapan cikgu nak promote cikgu punya ni ke? Tak ada. Sekiranya kalau nak menumpah, sebab sekarang ni saya major in Paung. So saya dah masukkan dalam Shopee. Sekiranya siapa nak menumpah Paung, bolehlah hubungi saya melalui IG saya, Ana Bansen Red. Alright. Okay. Sekejap cikgu. Sebelum tu saya terlupa. Itu dah ni. Banyak sangat benda bercakap. Banyak sangat demo kita. Sampai saya lupa nak tangkap gambar untuk last kali. Sekejap ya. Saya bagi masing-masing orang tahu. Tangkap gambar. Itulah. Sayang kan masuk ramai-ramai ni tak tangkap gambar. Sekejap ya. Saya allow untuk semua untuk buka kamera. Yang mana dekat rumah tu boleh cari video. Kemas-kemas sendiri. Nak tangkap gambar ni. Boleh dulu lah kan. Cikgu boleh tanya. Alright, so yang lain boleh buka kamera. Saya dah bagi allow untuk masing-masing buka kamera. Okay. Kita nampak dah buka seorang. Okay. Azira bagi cue. Ataupun siapa yang nak buka mic, boleh buka mic juga. Kita boleh sembang-sembang sikit, last-last ni. Okay, siapa yang ada ni boleh buka kamera. Okay, dah lama kita buka kamera. Kita dah nampak dah muka kita. Peserta kita, ni ke yang jawab soalan tadi. Seng-seng. Okay, sekejap ya. Alright, saya dah nampak dah muka semua orang. Mana tu? Mana je jawab soalan tadi tu? Saya nak baca sikit nama. Siapa yang Titan tadi? Kita tengok dah. Nampak lah. Alright. Okay, so semua dah ready? Kita nak tangkap gambar? Ada lagi ke tak buka kamera? Ada lagi ke tengah cari tudung? Alright. Masih ada lagi ke yang tengah cari tudung tu? Gua dah tayang dah tu roti dia. Okay. Alright, semua dah ready eh? Kita cue. Alright, boleh? 1, 2, 3, smile! Dah. Okay, alright. Lagi sekali lah. Okay tak Abang Remy? Sena? Nak lagi sekali ke? Freestyle ke? Alright, lagi sekali eh? Freestyle, boleh buat piece ke? Apa-apa ke, mini love? Nampak tak? Boleh? Boleh. Okay, satu. Okay, ready? 1, 2, 3. Okay. Alright. Okay tak Abang Remy? Okay tak Pena? Sekali lagi, kita ambil sekali lagi boleh? Sekali lagi. Okay. Tu siapa yang ada yang tutup mata? Ada yang tutup mata. Okay. Okay. Jangan tadi ada yang terkeluar daripada tu. Duduk kursi dia elok sikit. Okay. Okay. Buka kursi dia elok. Kursi masing. Okay. Santai tengok kursi.
Sandal. Okay. Okay, satu, dua. Oh, ada yang buka. Okay. Okay, Marimi. Okay, last one. Okay. Film habis, film habis. Ya. Okey, alhamdulillah. Tak clear, tak clear apa? Ya, okey, ngam, alhamdulillah dapat. Tak clear apa ini? Okey, ya, dapat lah, dapat. Okey. Okey. Dah pindah. Dah berah. Okay, so terima kasih kepada maaf tak terlanjur kata apa-apa. Saya rasa kita end sampai sini. Terima kasih cikgu, terima kasih semua peserta. Terima kasih sama, terima kasih banyak jumpa saya. Alright, halalkannya resipi ni semua cikgu. Okay, terima kasih semua. Terima kasih. Bye. Assalamualaikum. Salam.